Warna apa? Merah sama kuning. Biru. Biru. Ini biru. Nah. Ya. Nanti leh. Lun. La. Kau beli mana kau cek? Pong awak kan? Empat lor ya. Super berkelebatannya.
Bisa diedit nih, kadang lo gue udah. Yang kemarin tadi bang? Itu 4.000 ke 17. Berapa di tepi? 21. Enggak tahu. Kayu apa ya? Merah-merah sih itu lebih ya. Kedah di merah, di biru ya. Oh.